So yang ini uh, kita akan start sharing sekarang. Okay, jom kita tengok. Simple je. Okay, I'm just going to use one note untuk buat saya punya presentation. Okay, so kat sini of course is about your SPM lah. Who am I? No need to say anything. Korang make sure korang follow saya punya TikTok, Instagram, YouTube, Facebook ke semua Cikgu Debbie. You can just search Cikgu Debbie only me lah. Okay, so you can know what video-video yang saya buat. Okay. Ah, ada orang belum mute tu. Ah, nampak tak? Tolong mute kan darling? Okay. Okay sekarang SPM format terbaru um, saya tahu korang semua akan duduk SPM format terbaru for the first time in the entire Malaysia. Kita tak pernah lagi buat SPM format ini. So you are the first person to going to sit this new format. So you guys, you cannot tell me like uh, teacher i know what to come out next uh, next mathematics exam saya tahu apa nak keluar dah kita susah nak predict sebab kurang adalah pelajar yang pertama untuk duduk silibus baru so kat sini kan i know ada orang yang tengah guna buku pasir Oops. Okay. Ada tak sesiapa yang dekat sini ada buku pasir SPM ataupun menggunakan buku abang kakak korang siapa ada tak anyone here yang menggunakan SPM tahun-tahun lepas ke buku-buku yang abang kakak punya ke revision okey so korang kena tahu something lah siapa yang gunalah okey you need to know kamu Okay, sorry. Yeah. Uh, host, you muted me. Ya? <laughs> okay, uh, so everybody can hear me, right? Okay, alright. So sekarang ni, please remember. Siapa yang guna buku-buku lama, yang ni semua dah tak ada. Eh? Silibus ini sudah tak ada, ini sudah tak ada, ini sudah tak ada. Okay, so make sure korang jangan buat soalan-soalan yang ada 3D, line planes, um, bearing, earth, sphere, semua ni tak payah buat. Yang lain ada. Okay, yang lain ada. So you can actually do pasir papers. Can. Okay. So kita tengok the next question, uh, the next slide. Okay, first. Everybody know, kertas satu 40 soalan, 40 maka 1 jam 30 minit. Betul? Everybody tahu kan? Okay, so kat sini, saya nak tanya, siapa yang selalu buat latihan kertas satu? Uh, korang selalu buat latihan sekarang revision, you buat kertas satu ke kertas dua? Ha, letak dalam chat. Cikgu nak tengok. When you do revision, you buat latihan dekat rumah, you buat trial paper ke, you buat kertas model peperiksaan, uh, any sasbadi pelangi ke, ilmu bakti ke, you guna kertas satu buat banyak ataupun kertas dua korang buat banyak. Okay, ada yang kata kertas, okay, kebanyakan kertas dua. Okay, very good. Kebanyakan kertas dua is very good. Okay, sekarang cikgu nak explain dulu eh. Okay, korang dah letak korang punya respon. Now, kita tengok yang ni. Kata 140 markah sebab ada satu soalan satu markah lah. 40 question, 40 marks. 1 hour, 30 minutes. The problem is? The problem is what? The problem is korang tak tahu macam mana nak mengurus masa. Ada yang tak dapat nak mengurus masa. Ini yang problem dia. Sebab lepas dah habis exam tu korang tak sempat untuk buat the rest of the question. Siapa yang kat sini ada problem? Alamak, dah habis masa. Tinggal lima minit. Saya ada lima lagi soalan. Belum buat. And then soalan terakhir, kamu tahu buat tapi tak sempat nak jawab. Ha, kan? Because of pengurusan masa is very important. Okay, pengurusan masa. Now, everybody tengok kat sini. Saya tahu this thing is very like, ha, takkanlah nak time one question, two minutes. Very hard to time. Okay, so you don't time. Never mind. Now you you buat macam ni. Ah, ha, ada kat sini yang belum mute. Ah, uh, ladies and gentlemen yang belum mute, cuba check mute sendiri ya. Eh? Okay, you mute yourself. Okay, sekarang korang please remember 20 soalan 40 minit bermaksud you habiskan 20 question in 40 minit. You see yourself dekat sini, 20 question lagi satu, another 40 minit. So you dah ada 40 question. So you masih lagi tinggal 10 minit untuk check paper. You must always allocate time to check your paper. You mesti ada masa untuk check kertas. Baru you rasa, wah, I confident lah juga. Walaupun ada soalan you tak tahu buat, but you feel like it's done. If you don't have time to check, you will have this feeling like, Ah, what did I do wrong? Alamak, I lupa nak check lah. Alamak, jawapan saya yang ABC yang saya tanda tandakan tu betul ke salah? You ada perasaan yang tak senang hati after exam. So I don't want that to happen to any of you. So you make sure you have extra time to check your paper. Check your answer, kertas soalan, kertas jawapan sama tak tandaan dia. That one is important, guys. Okay, don't use the 10 minutes to tidur. Okay, don't tidur on exam. Jangan tidur. Ada banyak masa, buat je lah. Tak tahu buat, pakai hentam pun tak apa. Make sure jangan biar kosong. Okay, so tengok sini. Ini adalah korang punya SPM paper yang sebenar. Kalau diorang tak tukar tarikh lagi, it should be on the 10 of March. Tengok ni. Okay, it should be on the 10 of March. Your paper one, it will be 8 to 9.30. Make sure by 920 sudah siap settle apa yang you nak buat and another 10 minutes check your answer buat soalan yang you tak tahu buat that 10 minutes is for you to prepare yourself untuk menghantar kertas boleh faham eh Okay? remember pengurusan masa very important a lot of student memang tak akan kisah pasal masa dia buat je setakat apa yang dia nak in the end tak cukup masa very important okay? i help you to count already Okay, um, nak kita tengok kat bawah ni. Topik-topik kertas satu, don't ask me what topic come out, all come out. <laughs> yes, if you ask me what chapter, I'll tell you all the chapters will come out. Chapter for form 1, form 2, form 3, form 4, form 5, kertas satu, kebanyakan akan keluar. Sebab dia akan keluar contoh satu bab tu, satu soalan. Satu bab tu, dua soalan. Okay, so from form 1 to form 5, they will come out the chapters. Cannot, cannot do this. Ah. Huh? This is called belajar tanpa arah. You tahu macam mana belajar tanpa arah? Belajar ikut bab. Daripada cikgu saya hari ni kan, saya rajin. Saya nak buat buku rujukan saya. First page, bab satu, tingkatan satu nak belajar. And then form one, Form 2, tingkatan 2, uh, bab 1, you nak belajar balik. Eh, we got no time anymore, guys. Kan? Okay, so don't do that. You cannot belajar mengikut bab-bab-bab dah. All you do is get the buku rujukan, uh, buku latihan, bukan buku rujukan, buku latihan, tropical, kertas model, kertas berformat peperiksaan. You buat yang itu. You do the question. Trial papers, buat trial papers negeri-negeri punya. Ada, Orang letak dalam what, uh, website. You try to search on Google, trial SPM matematik daerah uh, negeri mana. Okay? So, remember, buat soalan yang berformat perperiksaan. Then, you akan nampak jenis soalan apa yang dia akan keluar. Okay? Yang baru masuk, uh, mute-kan mic, darlings. Okay, mute-kan mic, ya. Eh? Okey, sekarang topik-topik kertas satu yang ini saya tak perlu nak explain banyak-banyak sebab saya dah masukkan. Siapa yang nak juga tahu, ambil gambar sekarang. Print screen the screen right now. Ambil nak gambar guna phone ke. Okey, tingkatan 4 dengan 5, unfortunately korang kena tahu semua topik lah. Okey, tingkatan 1 dengan 3, if you don't know what to study, there's a lot of chapters here. But remember I say, jangan study satu chapter, satu chapter macam tu dah tak cukup masa. Do question on the format perperiksaan. Okay, I'm done here. Topik-topik kertas satu. Now we go to the next one. Format untuk kertas dua. This one, saya nak korang fokus sikit. Kita ada tiga section tau. Okay, we got section A, B dengan C and you have only 2 hours 30 minutes. I know dia nampak panjang. 2 jam 30 minit, ya panjang. Tapi ada juga yang tak ada masa untuk habiskan soalan. Okay, kita tengok first ya. Eh? Now, korang sekarang, I know you haven't really set for SPM, but you just set for trial. Now you have to focus which section you nak dapat markah banyak. You target yang mana you nak dapat markah banyak. Okay, seperti yang saya tahulah, kebanyakan student section C memang susah untuk dia orang sebab ini memang susah. Section C ini soalan dia dia boleh bergabung dua chapters eh. So I can tell you ah, eh. sometimes that section C dia boleh gabungan dua bab ataupun tiga bab. Okay, dalam dalam soalan yang panjang. So dia ada dua soalan, dua soalan. You only choose one. Only choose one guys. I know some of you here are very good at mathematics. You get every time you get A, but do not do this mistake in your exam. You buat dua-dua soalan. Cikgu, saya tahu buat dua soalan, saya buat dua-dua soalan. Tak nak. Saya nak kau orang pilih satu cukup. And you do your best for that satu soalan. Do not do two because satu satu soalan je dia suruh buat. Kalau you dapat markah untuk dua-dua dia akan ambil yang paling tinggi, yes. Tapi kamu dah bazir masa, you already waste your time to a question that they are not going to take your marks. Why you do that? So you only pick one, okay? Only pick one and usually is hard because 15 marks. Banyak tu 15 marks. Okay, so kita settle kat sana. Ada yang lemah dalam matematik. Lemah dalam matematik, eh? I nak korang fokus on A and B. Can you do that? Siapa yang lemah, gagal dalam maths all the time, you bahagian C, tak apa. You nak biar dia kosong sebab tak tahu buat langsung, okey lah. Tapi make sure your A and your B mesti tahu jawab. Okay, so bahagian A, you nak tahu jenis soalan apa yang akan keluar, korang buat lebih banyak soalan berformat peperiksaan eh. Sama saja, apa yang akan keluar bahagian A, set lah, penakulan logik lah kan. All that simple-simple one, uh, graf yang pasal laju masa, jarak masa. This one all will come out here. Untuk bahagian B pula, is something like pelan and dongakan yang lukis pelan-pelan tu. Remember form 3? Okay. Ada graf fungsi, kalau dia nak keluar graf fungsi. Dia boleh keluar transformasi, penjelmaan, translasi, putaran semua tu. Okay. Um, so that will be your bahagian B lah. Buat more question eh. A and B. Those yang selalu gagal. Nak lulus kan? Eh? Nak dapat kredit, nak dapat B kan? Eh? Fokus on kertas 2, bahagian A, bahagian B. Okay? Now, bahagian A 40 marks. Bahagian B 45 marks. Bahagian C 15 marks. You get here, also happy already. You get here, I already happy. All together, semua jumlah ni adalah 100 marks eh. Come, let's do some... Uh, pengurusan masa kat sini sebab kita ada tiga section dan dua jam tiga puluh minit. Let's see the pengurusan masa. Untuk bahagian A, dia tiga hingga lima markah. Bahagian B, sembilan markah. Bahagian C, lima belas markah. Okay, kita tengok. Eh. Untuk bahagian A, selalunya dia satu bab, satu soalan. Okay, macam tu lah. Yang ni pun sama. Satu bab, satu soalan. Tapi soalan dia panjang-panjang dan dia suka kamu lukis-lukis tuan. -lukis, They like to lukis lukis one. Okay, try to pay attention to a few chapters that I think may come out. lah. Huh? you remember the one yang korang belajar in form four? The form four one yang macam ada kamu garis, pasu kamu garis, kamu garis, pasu sekarang suruh, suruh kamu lori lori ini. Okay, try to do question on that sebab ide can ask you to draw the graph. And this one maybe can be in section C. Section C juga macam soalan about insurance cukai percukaian, you know right? Okay. Uh, ketak sama linear yang saya kata tu. Uh, pasal credit card, credit card. You remember? Matematik pengguna, form 2, form 3 and form 4. Matematik pengguna, jot down whatever I say. Ya. Uh. Sometimes I tak tulis, I cakap je. So korang kena tulis apa information yang saya cakap ni. Okay, these are like the important ones. Then you remember lah, pelan and dongakan. Okay, nanti saya akan tunjukkan topik-topik dia juga. Okay, now pengurusan masa. Come back to this. 50 minit, 60 minit, 30 minit. This one all you no know need to time tak apa. You time this. You time this. Time yourself. Ambil your your watch, you letak kat depan. You tengok, section A saya kena habiskan dalam masa 50 minit sebelum 1 jam. After you dah habis, you go to section B, make sure you finish in one hour. Section C give you 30 minutes. So you left another 10 minutes to check jawapan. I think you got plenty of time. Banyak masa ni. Jangan buat section A tu, you pergi buat satu jam setengah, tak ada masa. Jangan. Satu jam, tiga puluh minit, jangan. Do it before one hour. And then your section B, do it in one hour. Section C, you got more time. Tapi siapa yang tak nak buat section C sebab tak tahu buat langsung, ambil masa ni untuk letak dekat section A dan section B. Time yourself. ah. Huh? Make sure everybody got 10 minutes to check your paper. Always listen to this. 10 minutes, check your paper. Then you akan rasa senang hati. You will be happy, you know, when you want to give your paper. Have you felt the feeling yang masa dah siap? Hantar kertas. And you tak habis lagi. Apakah perasaan anda? Not nice, Eh? Ah, very sad lah. Sebab saya pun pernah jadi student. So, saya tahu. Saya selalu buat exam. Saya pernah tak habis exam. And then dah kena hantar. Menangis. So after that, I said to myself, I don't care anymore. I must make sure I got 10 minutes extra to check my paper. Even though saya ada macam dua soalan yang saya tak tahu buat atau tiga soalan saya tak tahu buat. At least saya rasa senang hati. I already check all the ones yang saya tahu buat sudah okay. Semua pun sudah tanda betul-betul. Semua pun sudah settle. Dah okay dah. Hantar. You will be happy. Okay? Do that. Okay, sekarang ini adalah korang punya exam 10 of March. Okay, this is the time for your kertas 2. So, remember, make sure you habislah 10 minutes sebelum, before 10.45. Okay, they are very tepat one ah SPM not like the normal school. Okay, bagi korang 5 minit lah extra, tak ada eh. Diorang 10.45 sharp, all must give already. And those of them is not your teachers. They are teachers from another school. Mana nak bagi muka kat korang. So korang make sure do this. Alright. Now we go to the next one. Topik-topik kertas dua. Cikgu nak je nak nak uh, korang sekarang ni kan. Eh? Korang tengok sekarang ni. Siapa yang form 1, form 3 punya sudah lupa-lupa lah. Okay. Kertas dua eh. This one ada soalan yang selalu keluar. So now take note. Siapa yang selalu gagal ni eh. Take note. Bab mana yang korang rasa boleh skor? Pilih sekarang. Okay, so you pilihlah at least lima. Kalau you boleh pilih lima, you boleh buat lima soalan in kertas dua. It's better than you don't know how to do anything. So dekat sini saya dah bagi dia punya uh, topik-topik. ya. Eh. So kita tengok. First one. Persamaan linear rentak. Dia akan tanya kamu guna penggantian atau penghapusan. Remember? Penggantian substitution, elimination, okay, penghapusan. Uh, okay, let me see ya. Hazlina, Hazlina, forget to mute Hazlina. Okay. <laughs> It's okay, cikgu dah biasa dengan Zoom kan, so cikgu tahu tengok. Okay, now dekat sini, graf fungsi um, yang melukis graf inform tu punya. Uh, you nak lukis graf kuadratik, you nak lukis graf uh, cubic. Okay. Garis lurus. Y equals MX plus C. Tahu eh? This one form 3 juga. Transformasi isometri. Ini, ini, ini eh. Tengok eh. Dia akan gabung dengan form 5 punya chapter. Gabungan transformasi. You remember? Dia akan gabung dengan form 5 punya. So this one is like confirm tu keluar. Eh? Sebarang kalian. Uh, okay, Um. can I ask uh, the host to help me a bit? Uh? Uh, maybe you look at the name of the student, you can just mute the Miss Mishan or Tafika or Connie can help. Uh, okay, whenever. Uh, saya rasa jangan mute semua orang lah sebab nanti kalau you mute semua orang, I'll be muted as well. You just go to the student then, just mute them, the name. Okay, thanks, thanks a lot. Okay, now, matematik pengguna is the one yang ada kaitan dengan form 4 juga. Dia akan gabung ya, yeah, usually. Okay. Matematik pengguna is the one yang ada kaitan dengan um, korang punya interest, faedah mudah. You remember? Okay, siapa yang tak ingat, eh? cikgu nak tunjukkan korang formula dia. This one. This is the one I kata. Matematik pengguna. This is the formula yang dia bagi. Eh? So, you boleh guna formula-formula ini untuk jawab jawab uh, soalan korang. Okay, boleh? Okay, kalau boleh, jom kita tengok balik yang ni. Now, bulatan and circles. Yang ni ada kaitan dengan luas dan panjang. Formula apa yang dia guna? 2 pi j or pi j kuasa 2. In English, you will learn is 2 pi r or pi r square. You should know what is this. This one also will come out in the paper too. Telling you already ah. Huh? Okay now, bentuk geometri tiga dimensi dia akan keluar is the soalan pasal isi padu. Isi padu. Isi padu. Okay, kalau korang tengok korang punya formula page, korang kena tahu formula page ada apa. Banyak benda dia ada. Cuba tengok kat bawah ni. Ini yang dia orang bagi eh. Okay, tengok ni. Isi padu prisma, isi padu silinder, nampak tak? Isi padu kon, isi padu sfera, isi padu piramid. Ini semua boleh guna untuk your paper 2. Satu soalan on uh, isi padu. Okay, on volume. On volume eh. Koordinat. Okay, what coordinates question that going to ask you? Nothing much. It's just mostly you kena tahu yang X dengan Y. Okay, X dengan Y. Pelan endongakan korang tahu kan? Everybody know pelan endongakan keluar tak dalam trial korang? Pelan endongakan. Keluar ke tak keluar? Keluar. Ah, ha, keluar kan? Okay, sekarang ni saya nak explain. Pelan endongakan dia keluar. Dulu untuk SPM yang zaman last year, dia orang punya markah banyak. Korang punya markah untuk pelan dongakan sikit sekarang. It can be either 5 marks or 9 marks around that section A or section B lah. Dia orang boleh letak kat sana. So plan, uh, and elevation. plan and elevation. Remember this. You kena lukis guna pembaris dan pensel sahaja. Use ruler to draw and pencil. And this thing I want to say, no label. Do not label. Ha? Huh? Kenapa tak payah label? Okay, let's see ya. Eh? Kalau saya lukislah, yang ni semua saya dah lukis. Make sure korang lukis dengan ukuran yang tepat. Faham ya? Eh? Okay, then ada soalan akan tanya. Dia kata, cikgu kalau saya tulis macam 3 cm lah, 5 cm lah, uh, 3 cm lah, 10 cm, 8 cm. Boleh ke? Jangan. Kalau you buat macam ni, korang, kurang. kalau kamu nak label lah. Kenapa korang tak label yang A slash B, C slash D, E slash F. Maksud dia kalau korang tak label yang ni, akan consider as, what do you think? Label yang tidak lengkap akan tolak markah. So jangan label. Kalau you tak label dia tak tolak markah. Kalau you label separuh jalan atau salah dia tolak satu markah. So why you want to label? Don't label. Just ukuran tetap. Boleh ya? Okay. Um, okay ada beberapa orang yang bagi saya soalan. Teacher if the paper didn't give what type of pie to use. What should the student use? SPM will give you the nilai pi. Ikut soalan SPM yang bagi nilai pi kat bawah dalam kurungan. They will give you mencari luas sektor ABC, bla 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 Bawah tu dia buat kurungan, dia akan kata pi sama dengan berapa. You guna yang tu. Okay, lagi sekali ya. Eh. Dia akan bagi soalan. Tengok dalam bawah tu dia akan kata pi equals to 22 over 7. Guna ni. Jangan guna 3.142. No, don't use this. You get wrong. If dia kata 3.142, then you use 3.142. Kalau dia kata, dia bagi soalan dia kata, uh, mencari bla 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 dalam sebutan pi. In the form of pi. Jangan tukar pi tu. Macam contoh, 2 Pi darab J tujuh. So, dapat jawapan empat belas pi cm. Kenapa tak tukar? Sebab dia kata dalam sebutan pi. Jangan tukar. Follow the question, That okay? Question. We always follow the question. Follow the question. Oh, oh. Uh, ada yang tak mute. Okay. Teacher, if try keluar tajuk tersebut semasa SPM sebenar akan masuk semula lagi ke? Yes, korang. SPM sebenar yang pernah keluar Uh, oh, you talking about trial? Yeah lah, trial will based on what the SPM love to come up So you must do trial question. Sebab soalan dia mungkin tak sama sebiji, but similar, agak-agak sama. Okay? Macam twins, tapi muka tak sama. Ha, macam tu. So you do lah. Trial question is good. Um, besar kemungkinan topik yes betul. Hangman label langsung. Ah jangan label langsung lah. Okay, jangan label langsung. Okay, now kita tengok the next one. Ah, uh, okay, dah kan? Alright, cikgu just want to tell you few things. Ah. You tengok kat sini, eh, untuk form 4 dengan form 5. Um, sebab mungkin korang tak pernah tengok SPM yang last time-last time ataupun daripada 2005 sampai 2020, 2020. Tapi cikgu ada tengok. Cikgu tahu soalan-soalan daripada yang previous years punya sampai sekarang. Except for this year, the coming one. Okay, so I can tell you, eh, all the question that may come up eh? for form for the new ones. Ah, these are the new syllabus yang most probably will come out, lah. Okay, insurance. Okay, lagi tadi saya kata apa? Um, cukai. Okay, your income tax. Kena tahu kira. And then your mathematics pengguna, this one. Consumer maths, dekat sini. Sebab form 4 pun ada juga, consumer maths. Apa maksud dia? Yang smart tu. You remember your smart? Ah, form 4 yang matematik pengguna about the smart uh, concept. And then this one. Variance. You must know how to find variance. You must know how to find standard deviation. Sisihan piawai must know. Mean. You must know how to find the interquartile range. Interquartile range is the julat antara kuartil kena tahu. Q3 tolak Q1 tu. Okay, faham ya? Uh, lagi apa yang cikgu tulis kat sini? Okay, yang lorekan graf tu. Ingat tak lorek-lorek graf yang tadi saya kata tu? Dia buat lukis and ada macam ni ke, ada macam ni ke. Lepas tu dia suruh kamu lorek. This is called ketaksamaan linear form 4. Okay, ketaksamaan linear form 4. Um, kebarangkalian. Okay. Kebarangkalian jenis mana? Yang jenis macam ni. Kebarangkalian antara lelaki dua per tiga dan perempuan satu per dua. If dia kata dan, come tell me some of you know this word. And. What should you do if for probability plus or times probability and? Kena buat apa? Tambah? Darab? Ha, siapa tahu? Those of you who are blur blur miss, you never see a lot of this question. Kebarang kalian paper tu. Darab. Kebarang kalian lelaki. Darab. Ah, darab. Okay. So, kena tahu ya. Yeah. If dia kata and, you darab. Kalau dia kata atau? Bahagi. Uy, jangan tiba-tiba bahagi. Kena? Tambah. tambah. Ha, tambah. Tak ada tambah. bahagi eh. Ha, okay. So, darab and tambah. Darab and tambah. So, this one is when they say or, then done. Okay, these are the question yang tak pernah keluar lagi dalam exam uh, for SPM. So, it's quite famous here. Yang lain tu sama je. Set penakulan logik. Okay, try to remember. Contra positive is what? Uh, if I say to you, what is contra positive? Do you remember? Uh, that are the question that can come up for the exam, ya. Eh? For penakulan logik. Uh, lagi, quadratic. Quadratic. Okay, saya dah saya cakap je, eh? Tak tulis. Quadratic. Okay, dah settle. This are the kind of question, uh, chapters yang boleh keluar. Yang ni, oh finally kat sini. Kita tengok dulu, nak pass. Kat sini siapa yang nak pass the exam? Meaning, they have two category of student where some is um, gagal, dia nak pass. Ada category student yang dapat B, C, nak A. Ataupun dia A, dia nak kekal A. So, ada two category of student. So what are you? Are you the first category? Or are you the second category? Can you let me know dalam chat? Tak perlulah nak malu-malu kan? Kita share info. Kita share struggles together. Who is category number one? Yang nak pass. Siapa category number two? Yang nak A. Letak dalam chat. Siapa-siapa? Are you able to chat? Oh, you're you're not able to chat, is it? oh, I don't think you all can chat lah, so I cannot really see uh what's your question, but never mind. Um, let's see kat sini. Ah, uh, ada dah. Okay. Ada yang one, ada yang two. Most of you nak A, yes. Who is category three lah? Got three mana Najihah. <laughs> okay, so kita okay good. Siapa yang category one ni? Yang bermaksud kamu nak pass sebab kamu selalu fail. Now you tengok kat sini eh. Apa yang korang kena tengok is which one more important. Saya tahu kertas satu is also important tapi dia 40 mark sahaja. Kertas dua is more important. Kertas dua will make you pass. Or B or A. Actually, no lah. Not really A. A, you need the paper one. You pass or you can get B for kertas dua will help you. So, ingat siapa yang selalu buat latihan, tak buat kertas dua, buat sekarang. You ada satu bulan lagi, buat kertas dua banyak-banyak. Okay? Why? Kita cuba eh. Kita cuba buat satu konsep. Sebab saya ada student yang kata kat saya, cikgu, trial hari tu, saya dapat markah kuat tinggi tau dia punya max tak berapa bagus sangat tapi dia dapat 25 over 40. Consider okey lah kan? Consider okey. Okay now, kertas 2 dia dapat sangat rendah. Dia dapat 5 sahaja out of 100. Maksud dia dia dapat buat sedikit sahaja. Lepas tu, dia tambahkan. Cuba tambahkan korang. 25 plus 5 per dengan jumlah semua total kertas 1, kertas 2, 140 darab dengan 100. Berapa korang dapat eh? Kirakan? What do you get? 30 bagi Ah, dah dapat dah. Ada kawan kamu dah chat kat sana tu. Ha nampak. Dapat 21. Okay, nak tanya 21 is pass or fail? It's fail lah guys. You can see or not? Ha, it's fail. So basically, even though you dapat kat sini 30 tapi kat sini kamu dapat kosong, You will still get 21%. Maksud dia, you dah check your paper 1. Wow, saya dapat 30. Hebat. Tapi kertas 2, kamu tak buat banyak. And then banyak salah. So, fail. You nak pass, focus paper 2. Okay, lepas you dah buat banyak-banyak kertas 2, you dah happy, then you focus paper 1 also. Make sure you get lah at least 15 out of 40 betul. Then you can pass already. You know with Desa SPM level ah you will get about C already. Dia dia orang punya graph for real SPM markah dia punya graph tu akan diturunkan supaya lebih orang pass. So mungkin dia punya passing mark ialah 25 ke atas ataupun 30 ke atas sudah pass. Ah ha, dia orang akan turunkan graph dia. But as I said focus kepada kertas 2. Okay, now untuk target A target A, you got no choice. You have to do well in both papers because you want the A. So in both papers, you want to do well, you must focus on kertas 2 as well and kertas 1. So kertas 1, I, I would say, ya, kertas 1, apa yang saya rasa korang perlu tengok adalah berapa markah korang perlu dapat. 32 and above will give you like a happy feeling a bit. Okay lah, 32. Kertas 2 boleh buat. You should be able to get the A for the exam. Okay. Like I say, SPM punya level, dia akan turunkan sedikit, dia punya graph. So, maybe by 70% or 75% pun dah A dah. Consider as A already. Okay? So, do that lah for siapa yang dapat A tu. Okay. Sekarang sebenarnya cikgu dah nak masuk contoh soalan-soalan tau. Soalan-soalan yang cikgu bagi kat sini adalah penting for the exam because all these question are the selalu keluar punya. Okay and will always come out. Okay let's try to check dengan korang ya. Uh, cikgu nak panggil so maybe korang, ah uh, korang letak dalam chat pun boleh lah. Soalan pertama. Pernah nampak dalam trial? Pernah? The word ungkapkan. Pernah. Okay, nombor dua. Pernah nampak? Pernah. Algebra. Always come up. Okay? Permudahkan. Okay, then the third one. Bulatan. Form three. Pernah keluar? Yes. It's famous. Ah. Huh? This one every year keluar. Jenis soalan yang similar. Bukan sama macam ni, tapi agak-agak sama. Bulatan. Yang ni, graf, fungsi kertas satu. Kertas dua dia suruh kamu lukis graf dia. Tapi cikgu tak pastilah. Maybe this year dia orang tak buat untuk yang ni. Dia orang suruh korang lukis yang ketak sama linear tu. I told you just ada lorik-lorik kan. Mungkin kemungkinan dia akan scrape off the lukis graf to the ketak sama linear. But let's see lah. Okay, graf yang, yang ni. paper one. Yang ni. Yang ni kena tahu ni adalah silibus baru, rangkaian. Yes, I forgot to tell you, rangkaian also penting because rangkaian is a new syllabus will come out in the exam 100%. All the new syllabus sure ada punya. Pemodalan matematik mungkin dia hanya akan tanya maybe in paper 1 sedikit sahaja. Okay, yang ni, plot kotak penting ya. Eh? Sukatan serakan data, your statistic you must know plot kotak this one is your ubahan this is all paper 1 question okay ini semua paper 1 okay paper 2 question set ah set ini adalah bahagian A punya soalan yang boleh tanya untuk lorik-lorik set okay nanti juga akan ajar and then jarak and masa ini pun ada And ini, okay, cikgu nak bagi tahu something eh, kenapa cikgu letak dua soalan like this, why I go and give One jarak eh masa korang tengok. Jarak eh masa. Another one dekat sini is laju and masa. Okay. Sebab dalam exam SPM dia boleh pilih satu untuk korang. For paper two. Satu soalan. So dia akan pilih either jarak masa atau laju masa. usually dia tak keluar dua-dua graf. Dia akan keluar satu jenis graf. So that's why kita nak belajar dua-dua sebab setelah satu boleh keluar. Okay, and then kita ada cukai. Cikgu nak explain on cukai. And graph. Ha, ah, ini graph yang section B, 9 marks. Can ask you on this graph. Okay. So, in a while, we will discuss all these question. I was thinking, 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 thinking to give all of you 3 minutes break. Okay, sebelum kita start soalan. Boleh? 3 minute break. Yang lain semua atas ni okey tak? Ada soalan tanya sekarang sebelum kita pergi break. Okay, uh, ada Kailun. Kailun, you ask me this question. Teacher, is it you need like CM, KM need to write? If didn't write, the marks will be deducted or not? Okay, yes, you have to write. I tell you, uh, just say, uh, saya letak. Um, Okeylah, uh, 2 tambah 1 tambah 3. Then another one. RM2 tambah RM1 tambah RM3. Tengok eh. Yang ni saya suka. Yang ni tak payah. Kenapa? Jangan buat banyak-banyak unit dalam jalan kerja. Jalan kerja, you only write the number. Tetapi yo bawah ini kena tulis RM enam ringgit ini mesti. Jawapan mesti tulis unit. Jalan kerja tak perlu. Faham tak? Unit salah, jawapan salah satu markah. Okay, example ya. Eh? If I say RM6, tapi cikgu pergi tulis, okay, maybe not RM lah. Cikgu tulis uh, 6CM. Okey, betul kan? Tapi kalau you tertulis meter, kamu punya jawapan ini akan dikira salah. So you dapat satu markah jalan kerja, yang ini dapat kosong markah. Sebab unit salah. So make sure unit kena betul. Okay. So now, can we have a quick break? Okay, I'll give you three minutes break. Go toilet break ke apa. 10.55, be back here. So that kita boleh buat uh, soalan and I will teach you some tricks how to know how to do the question lah. Okay, I try. So go 3 minutes break dulu. I'll see you at 10.55. Sekarang 10.52, 10.55. Break time. Miss Connie, you can take over or anyone. Uh, okay, sekarang kita uh, take three minutes uh, rest. Nanti kita balik dalam sepuluh lima puluh lima minit. Okay. Hello guys. Hello. Hello Sofia. <laughs> Hai orang Sabah. Salam dari Binjai. Hai. Gula SPM guys. Sofia, Sofia. Yo. Hmm. <laughs> Ahmad Nazrudin. Andi feel... yeah, SPM. <laughs> Ready guys? Siu. Dominic, Dominic. Si. Hey, eh kita orang. Tiga nama. jangan bertutur guys. Hi kìa rồi. Hi. Hi không mọi? Hello guys. <laughs> Hi, Hi kìa Liliên. Hi Cynthia. Grace. Cười. Hi Daisy. Hi Lily, Hi Troni. Hi this chick. tersakiti. Laki tu. Ketawa. Uh, Hello semua. Tolong kasih mute mic, okay? Sekejap lagi uh, nanti kita sambung program kita semula. Okay. So diharapkan semua kasih mute mic. Hello hello, dah balik dari toilet break ke? Wow, korang sangat mesra eh. Korang ada exam ke? All the best for your what? Uh, exam. Do you have any exam this for next week? Bertutur. Oh, okay. Oh, speaking. Okay, all the best. Speak more. Speak more. Uh, and good luck. Oh, listening. Okay, okay. English and BM lah. Okay. Okay, so are you ready to start the question lah? Bermula untuk... Okay, thank you for liking the hair colour. <laughs> okay, uh, kita ready. Ready? Best my reaction yang saya suka tu? Jom lah. Dapat? Alah, tak, tak ada. Pici-pici tu. <laughs> Okey, semangat, semangat. Hopefully apa yang saya bagi tahu hari ni yang tadi tu adalah sedikit masuk dalam kepala dan kamu dah tahu apa nak buat. Okey, tak nak yang ada yang blur blur apa yang saya kena buat, apa yang saya kena belajar. Okey, so at least now you dah tahu nak fokus topik apa, nak fokus ke mana. Okey. Jom kita mula. Okey. Ah uh... Nah, jom kita tengok soalan ni. Cikgu nak explain macam mana nak buat soalan begini eh. Ha? Okey. Ya. Ya eh, um, kawan Emil dah, Emil dah lupa nak mute. Okey. Now kita tengok dekat sini ada ungkapkan. This English we call express. Okay, express. I always tell this to my student if you following me all this time. You must know this word ungkapkan means M must be alone. Can you remember that? Okay, M must be alone. Um, Mel, Mel, you forgot to mute Mel. Okay, so now we want to find the ungkapan for M. Make sure M alone, kan? M alone. Jom kita tengok. T equals to 3 per punca kuasa 2 K plus M. Okay, apa yang saya akan buat is, saya tak suka yang bawah ni tau. Saya tak suka bawah sebab dia pecahan. Very menyusahkan. You pindah di atas. So yang ni bahagi, pindah akan jadi apa? Darab. So kita akan buat macam ni. T bracket punca kuasa 2K tambah M sama dengan 3. Nampak tak? Okay, so sekarang ni cikgu akan buat apa? Cikgu nak cari M. Everybody tengok, cikgu nak cari M. Nampak? M dengan M ni. Cikgu nak cari M. So you kena buang satu-satu. You need to shift one by one. So you kena shift yang ni pindah ke sebelah pula. Okay, pindah ke sebelah. So dia akan jadi apa? Punca kuasa 2K tambah M sama dengan 3 per T. Boleh faham ke tak faham ini? Boleh kan? Yang ni darab pindah sebelah jadi bahagi kan? Okay, so semua dah faham ya? Okay, kalau dah faham, cikgu nak padam sekejap. Cikgu nak tunjuk jalan yang pintas sekarang. Korang dah faham konsep dia? Okay, sekarang cikgu nak tunjukkan. Boleh tak korang just buat macam ni je? Yang ni pindah atas. Yang ni pindah bawah. Tukar tempat. Sama macam jawapan tadi. K tambah M sama dengan 3 per T. Same like just now lah. Ha, sama kan? Okay. Now kita nak cari apa tadi? M. Okay. What we gonna do? Bumbung dia keluar. Ha, what is the bumbung? Bumbung is this one. This is the roof. Dia punya punca kuasa 2 tu. If punca kuasa 2 nak pindah ke sebelah akan jadi kuasa 2. Akan jadi apa? Kuasa 2. So we do like this. K plus M equals to 3 per T kuasa 2. Can okay, understand? Okay. Bila korang kuasa 2 macam ni, yang kuasa 2 ni kena kuasa 2 untuk 2-2. Barulah adil. Kuasa 2 untuk 2-2 eh. Okay, so apa you akan dapat kalau kuasa 2 dua untuk dua-dua? So cikgu tukar yang ni, you akan dapat 3 kuasa 2, T kuasa 2. Boleh? Okay, now kita tengok pula. Saya nak M. Nampak tak? I nak M. Alone. Korang masih ingat the word alone? Siapa yang you kena pindah ke sebelah? K pindah sebelah. So dia akan jadi M sama dengan 3 kuasa 2. Sembilan per T kuasa dua. Yang ni tambah. Pindah sebelah jadi tolak K. Cuba cek. Ada jawapan tak? Uh, jawapan dia D. Dapat. So, apakah clue for this question? You have to learn how to pindah-pindah. You have to learn how to shift-shift until the M become alone. Okay, so far boleh buat? Okay, boleh buat kita pergi the next one. By the way, tell you, this is paper one confirm keluar. Kertas satu yang confirm keluar. Jenis soalan ungkapkan. Okay, this is in paper, uh, this is in form two. Rumus algebra. Okay, algebraic formulae. Form two. Okay, now we go to the next one. This is also form two algebra. Uh -huh. Usually this question, We need to do something. Nampak dia kata permudahkan. You have to always relate dengan this word call, faktorkan. Kena relate kepada this word call, factorize. I want you all to remember this word, perfaktoran. This faktorkan. Okay, remember eh. First, you kena buat ni. Keluarkan apa yang sama. Apa saya kata? Take out what is the same. Keluarkan apa yang sama. Apa yang sama kat sini? Korang bagi tahu saya dalam chat. Apa yang sama dekat highlighted warna kuning ni? Huruf apa yang sama? Tell me. Huruf apa yang sama yang highlighted warna kuning tu? Okay, nampak kan? Oh, Q lah sama. So, kita keluarkan Q. Letak kurungan. Kenapa letak kurungan? Sebab pemfakturan mesti ada kurungan. Okey, lepas Q dah keluar, korang nampak tak yang ni? Yang ni ada dua Q. Ada dua Q. Satu Q dah keluar. So, tinggal berapa Q kat dalam? Tinggal lagi satu je lah. Nampak tak? Q darab Q, ada Q kuasa dua kan? Ha, macam tu. So, next one. Kita tengok yang ni pula. Yang Q dah keluar, tinggal siapa? Tinggal P sahaja. So, tolak P. Boleh? Okay, siapa yang tak nampak, cikgu tulis kat sini. Eh. Q kuasa 2 tolak P Q. Kalau you nak keluarkan Q, you buat bracket. Yang ni tinggal 1. Yang ni tinggal P. Boleh? Ha, ni lah. Okay, after that, you need to tulis balik dekat tepi tu. Darab 2 P per Q kuasa 2 bracket Q minus P. Very simple. You just have to cancel sekarang. Macam mana nak cancel? Yang atas dan yang bawah boleh cancel. Boleh faham? Yang ni yang bawah, yang ni yang atas boleh cancel. Faham tak? Okay. Then after that you have to cancel the queue. Kat sini ada satu queue. Kat sini ada dua so cancel yang dua tu tinggal satu. Now bagi tahu saya yang kat atas ada nombor apa yang tinggal? Nampak tak apa yang tinggal? Dekat atas tinggal apa? 2P. Yang bawah tinggal apa? Yang bawah. Yang bawah tinggal apa? Tinggal Q. So jawapan dia adalah B. Senang kan? So remember this word ah. Ha? Faktorkan. This is also in form 2. Kertas 1 SPM. Confirm ada punya this word permudahkan. Okay. Now we go to the next question. Okay, yang ni ada yang sudah lupa kot. Tapi yang dah ingat balik, very good. Ini adalah soalan form 3 pula. Yang kertas satu confirm keluar dalam SPM. Bukan jenis yang sah. Dia jenis macam ni. Bukan soalan sebiji eh. Okay. First few concept. Ini kena faham konsep bulatan. Kalau tak, tak boleh buat. You must learn the concept of a circle and tangent. Now let's learn some concept first kan. Kita learn some concept eh. Bulatan. Kalau saya buat satu garisan macam ni, this is called tangent. Okay, this is called tangent. Tangent bermaksud any garisan yang kena dekat lilitan. That touches the circumference. The line that touch the circumference. Ada yang akan tanya, teacher, what about line yang macam ni? Ini tangent ke? No, this is a chord. This is called perentas. Line konsep dia lain eh. Nanti baru kita tengok sebab kat sini tak ada perentas. Sini konsep dia lain. Now, kita tengok tangent. Tangent ada satu yang famous. I call it tangent triangle. What you do? Daripada titik kat sini eh, di garisan dia. And you buat uh, segitiga. Nampak tak? Okay. Kalau Cikgu Dabi kata kat sini adalah 65. Korang tengok betul-betul garisan yang dekat ni eh ni yang warna yang warna merah ni this warna merah jangan ambil yang 65 garisan kat sini jangan ambil ambil sudut di seberang di sudut is also 65 okay i will try again dekat whiteboard kita tengok tangent triangle this is the sudut Katakan sudut ini adalah 80 darjah. I ingat, this is the sudut garisan ini jangan ambil. Akan sama dengan dekat dalam. So, this one will be 80. Okay, understand? Okay, we try one last time. Do another one. Macam ni pula. I letak macam ni. Uh, here. What do you do? This line, garisan ini, jangan ambil sudut dia. Akan sama dengan dalam ni. Okay, understand? This is called tangent triangle, konsep dia. So, korang nampak tak? Yang mana adalah 65. You tengok sendiri. Dekat soalan dia sekarang. Tengok soalan dia. I, I, I lukis ni. Segi tiga. Yang ni tangent. Yang ni 65. Yang mana sama dengan 65? Tell me dalam huruf dia. If you get it means you got what I what I said just now. Yang mana ialah e 65? Is it S ke Q ke V? S Q ke V. Tengok e. tu. S Q ke V yang sama dengan 65. Ah, ada yang kata Q kat sana salah eh. You have to like this. You see, this and this and this dia kat sini kan? 65. Jangan ambil apa-apa yang kat garisan sini. Jangan ambil ini dan jangan, jangan ambil. So jawapan dia adalah sama dekat sini. This is 65. So yang ni adalah V. Betul? Okay, kita go all the way in. Oops. Mana dia? Sekejap eh. Dia dah terkeluar kertas. Okay. Okay, so sekarang tengok balik ni. So this one is 65. Betul tak? semua agree. Agree kan? Okay, kalau agree, good. So dapat 65 dah. Sekarang the next concept yang korang belajar zaman form 1. Next concept. Segi tiga sudut poligon. Berapa jumlah semua kena tahu? 180. Ini kena hafal ni. So, korang nampak tak kalau dia kata segi tiga, kat sini ialah 41, kat sini ialah 65, kat sini berapa? Nampak ni? This is 65, this is 41. Yang kat atas ini, yang hitam yang saya tengah buat ni. You kena ambil apa? 180 tolak 65 tolak 41. So kita akan dapat berapa eh? Bagi tahu cikgu dalam chat kalau korang tengah kira kan. Dapat 74. Ah, dapat 74. Okay good. So you dapat 74. Okay now nice eh. 74. Sekarang cikgu akan padam ni. Cikgu buat try to selitkan. This kat sini. 74. All okay. Alamak, dia kecil sangat. 74. Okay, now the next concept. saya cikgu belajar, ajar tiga konsep tadi. One is tangent triangle. Lagi satu, polygon segitiga 380. Lagi satu. Lagi satu konsep. Bulatan, you draw uh, sisi empat gitaran. cyclic quadrilateral. This is called the cyclic quadrilateral. Okay, what do you have to remember here? Simple je. You buat garisan macam ni, panjang-panjang macam. Okay, panjang-panjang-panjang. Yang kat luar ni akan sama dengan kat dalam. Boleh tak? Yang kat luar ni akan sama dengan kat dalam. Okay, yang kat luar warna biru ni sama dengan kat dalam tapi seberang. Yang kat luar sini akan sama dengan belah sini. Ingatlah, ini adalah konsep sisi empat kitaran. So, jawapan untuk X ni berapa? Korang tengok sendiri. Ha, X ni, yang warna kuning cikgu highlight ni. Cuba tengok dia punya sisi empat kitaran. Yang belah sini, 74. What is the jawapan for X? Yang ni dia kata 74. Mana yang X? Dapat terus jawapan. Dapat terus jawapan. Jawapan kat sini 74 lah kan? Ha, here 74. Here 74. Here kat luar ni 74. Kat dalam ni 74. Nampak tak? So dapat jawapan lah 74. No need to count. Okay, I hope you understand this concept. Okay, now we go to the next one. Okay, graph. Okay, I bagilah chance korang jawab. Tengok siapa tahu Sekejap ya, cikgu kecilkan. Okay. Which is your answer? Yang manakah yang betul? Yang manakah yang betul? Korang jawab. Cuba tengok siapa dapat. Yang manakah yang betul? Okay, so we have uh, A. Banyak A. Oh, ramai kata A. Ada yang kata C. Ada yang kata D. Yang mana dia? jawapan dia. Okay. Kalau you nak tahu, kita tengok. Kita kena belajar the simplest asas. Bila you tahu asas dia, you boleh buat. Okay, kita tengok graph eh. This is in form 2, kertas 1 selalu keluar in SPM. Okay, dia suruh kamu tahu graph, jenis-jenis graph. First, we have a linear graph. Graph fungsi linear. Tengok eh. Saya go buat satu-satu tau. So, ini X, Y, yang ni kosong. Yang ni X, yang ni Y, yang ni kosong. So first you have a graph linear. Just say for example this is straight line. Melepasi O. Melepasi pusat tapi yang ni turun. Korang cuba tengok. Yang ni naik. Yang ni turun. Cikgu macam mana? Cikgu tahu yang ni naik yang tu turun. Sebab kat sini dia dari bawah ke atas. So dia naik lah. Ha, bawah ke atas so dia naik. Faham ya? Okay. Naik atas is always positive. Naik atas is always positive. So dia akan jadi y equals to x. Positive x, nampak? Kalau turun is a negative. So negative x. All okay? Faham ya? Eh? Okay, yang ni adalah linear. Linear. Let's look at the question tadi. Look at the first one. Siapa yang kata A? Let's look at A. Kita tengok A dulu ya. Eh? Tengok graf dia. Naik ke turun? Tell me first. Naik atau turun? Turun. Ha, turun dia punya X tu mesti negatif. Yang ni negatif ke positif? Tengok sendiri ni 3X ni. Positif. So yang ni dah sah, salah. Ha, that's how you see. Boleh eh? Okay. Now the next one kita tengok pula. Quadratic. Ha, quadratic graph. Quadratic function lah. Okay kuadratik dia punya x must be kuasa 2 eh. Mesti kuasa 2 eh. Okey, contoh dia kata yang ni daripada kosong kat sini. Nampak dia ada senyum. Senyum. Yang ni muram. So you tell me which one is positive. You know already. Kalau dia senyum positif tak? Positif kan? Ha, okay? ah, dia positif. Kalau dia muram, muram, muram negative x kuasa 2 negatif sebab muram. You tengok kat sini, nombor yang B pula. Senyum ke muram? Tengok sendiri. Senyuman. Senyuman must be positif. Positif kenapa? Yang ni negatif. So, dasar salah. Ah ha, Gitu-gitu. Okay, then after that we have cubic. ah ha, cubic. Cubic graph. Nampak ni senang macam tadi. Yang ni naik. Di sana naik. Yang ni turun. Kubik dia punya X tu kuasa 3 eh. Kuasa 3. So, kalau naik, positif. So, jawapan dia adalah Y sama dengan X kuasa 3. Kalau turun, dia negatif. So, Y sama dengan negatif X kuasa 3. So, jawapan korang, adakah C betul ke salah? Tengok C pula. Naik ke turunnya ni? C asal? Naik. Yang ni negatif. Betul ke salah? Salah. So jawapan yang terakhir adalah D kan? Okay, tapi D ni apa ni? Okay, D is graph salingan. It's called reciprocal graph. So dia ada dua jenis graph. Graph salingan. Satu dari atas, bawah, belah kanan dengan belah kiri. Lagi satu ialah belah sini dengan belah sini. Okay? Kalau cikgu kata dia dari belah sini dengan belah sini eh, tengok eh, dia punya arrow ni, dia punya jawapan adalah positif. Kalau dia belah kiri dengan bawah ni ialah negatif. Okay, uh, sorry, anak anak saya. Okay, sekarang ni this and this. Tell me your answer. Is this correct? Is this a negative? Yalah, sama kan? Negatif kan? Sama negatif. Jawapan D. Can understand right? Jawapan dia D. Good job. Those of you yang uh, kata D. Okay, good. Now we go to the next one. Eh, yang ni. Try lah. Kita tengok boleh jawab tak dulu. Sebab okay. saya tak letak yang susah-susah sangat. Uh, ada yang lupa nak mute. Takut nanti kita cakap benda salah. Dah tu? Uh, cuba try. A, B, C or D? A lot of B there, A lot of B. Okay, very good. You make a mistake. Ah, siapa yang kata B tu, you make a mistake. But it's very good sebab bukan SPM sekarang. So, at least sekarang korang akan tahu kenapa salah. Okay, tengok out. Satu line maksudnya satu. Satu line maksudnya satu. Satu line maksudnya satu darjah. This is called the degree. Eh? Satu line satu. Satu line, satu. Kalau dia bulat, dua. Kalau dia ada gelung, this is called gelung. ya? Yeah. In English, we call it loop. Dia ada dua darjah. Kenapa? Sebab kamu ingatlah macam ni, boleh keluar dua tempat. Kiri kanan boleh keluar dua lah, dua degree. Boleh? So, berapa kat sini? Dua, satu, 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 satu. Total berapa? Kira sekarang. A, B, C, O, D. Nak tukar tak jawapan? <laughs> okay. Now sekarang ramai yang kata C. Very good. Okay. That's it. That's all. Darjah. Senang sahaja. Okay. Now we go to the next question. Ah, Yang ni. Plot kotak. Famous juga eh. Ah, please. Kalau you tengok plot kotak dalam SPM. Ah, dah bagi tahu korang. Dah keluar. Nak keluar ni. Ha, this one famous, you know why? Tak pernah keluar dalam SPM langsung sebab ini adalah silibus baru untuk plot kota. So, famous lah untuk keluar untuk SPM KSSM plot kota. Okay, try to know what is this. Kat sini, kalau saya kata 5, this is called the minimum value. This one is called the maximum value. Boleh ingat? Kalau dia kata yang belah tengah-tengah yang ada dot ni dengan dot ni kat sini, This one is kuartil pertama. First quartile. First quartile will be Q1, Q1. And then kita ada another one dekat belah sini, 22 is called the kuartil ketiga. Third quartile. Okay? Then the tengah-tengah tu, yang tengah-tengah sini ini adalah dipanggil median. So you must know how to draw a plot kotak also kalau boleh. Kalau boleh ha, lah, macam mana nak buat plot kotak? Ni mean, max. Kuartil pertama, kuartil ketiga, median letak line. Lepas tu buat macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Line kat tengah tu you boleh buat straight pun boleh. Okay? Settle eh. Ya? Lepas tu ada whiskers. Whiskers. Ini macam uh, cat punya tepi ni. Whiskers. Ha. Uh. Okay. Uh. Halim. Halim forgot to mute your mic. Halim. Ah, my ears. Okay. Now, sekarang kita nak cari julat antara kuartil. Very simple. You just take kuartil ketiga, tolak kuartil pertama. Itu sahaja. Jawapan 22, tolak 13. Jawapan dah dapat dah. Jawapan 9. Okay? Senang kan? So ingat ya, eh, julat antara kuartil yang famous IQR, interquartile range. You just take your kuartil ketiga minus with the first quartile. You get the answer. Okay. Uh, formula memang Q3 tolak Q1 dan dia tak akan bagi dalam formula page. Tak ada. Korang kena hafal. Ini kena hafal. Formula page tak ada. Okay, so please hafal ya yang ni. Okay, then we have the last one for paper one yang cikgu nak ajar is called Song dengan Dengan um, Okay, yang ni Song sajalah. Okay, tak apa. Kita tengok kat sini. What is the meaning of Secara Song sang. There's another one is called Secara Langsung. Okay. Uh, inverse Direct, uh, sorry, Directly. It's called Directly. Oops. Directly varies. Varies directly. Sorry ya. Varies directly. This is another question okay. Now, song sang please remember dia letak kat bawah. Boleh? Song sang tu maksud dia letak kat bawah. Bermaksud, tengok ni. X. X. Berubah secara song sang. So you just letak aja Equals. Just letak equals. Okay. Just letak equals. Secara song sang. Song sang letak dekat bawah siapa? Punca kuasa tiga Y. So you put punca kuasa tiga untuk Y. Begini. Kat atas nak letak apa? Letak pemala. Which is the uh, constant. You just letak K. Ini jawapan dia. Tapi cikgu mana jawapan dia? Tak ada pun. Okay. Korang kena faham. Index. Ada satu benda yang korang belajar in index form 3. Yang di mana punca kuasa tiga tu is actually what? Is actually Y satu per tiga. Siapa yang tak tahu, tengok ni. Punca kuasa 2 adalah Y1 per 2. Punca kuasa 3 adalah Y1 per 3. Punca kuasa 4 adalah Y1 per 4. Okey? Kalau cikgu kata macam ni, dan ada kuasa 2, dia akan jadi apa? Y per 3. Sebab kat sini, per 3. Yang kat atas ni, 2 letak atas. So, 2 per 3. Okey? So, jawapan dia akan dapatlah. X equals to K over Y 1 per 3. Jawapan adalah D. Jawapan adalah D. Let me show you. Kalau dia kata secara langsung. X berubah secara langsung dengan punca kuasa 3Y. So what you supposed to do untuk directly secara langsung. Letak dekat atas saja. So you buat macam ni. X sama dengan 3Y. Punca kuasa Y3, letak K kat depan. Itu sahaja. Okey, K tu mesti selalu ada ya. Eh? Satu letak dekat bawah tengok. Satu letak dekat bawah. Kenapa? Sebab dia songsang. It's called inversely. Another one letak dekat atas sahaja. Kenapa? Sebab dia secara langsung. Directly. Okey, dah settle. Saya dah settle kertas satu. Semua okey tak so far? How you feeling? Are you okay? Letak dalam chat. Are you still okay to continue for a little bit okay. more for paper two? Okay, paper two, I have how many questions? To... Okay. Okay. One, two, three, four. Oh, ada empat saja. Okay, okay. Boleh. Orang rajin lah hari ni bangun awal pagi-pagi untuk dengar cikgu bercakap. <laughs> okay, nice, nice. Okay. Now, what I'm going to do is, uh, I am going to, I'm going to, wait ah, okay. This is set, okay. Kalau korang nak lorik, this is the way I do lah. Saya malas nak tengok, dia kata, dia kata apa yang macam ni? Dia kata Z prime bersilang dengan Y, okay. Bersilang dengan Y. Saya akan ajar cara untuk buat dengan senang tak payah fikir tau. Dia macam ni, label saja Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tak kisah macam mana kamu nak label, just label je dengan numbering all the space. Put all in numbers and the space, okay? Now you have to know this thing. Z prime is called bukan Z. It, it, we always say complement of Z, okay? Perlengkap Z, tak payahlah bombastic macam tu susah nak ingat. Ingat macam ni je. Kalau dia kata ada prime, maksud dia dia bukan Z. Bukan Z. Bukan ya. Eh? Kalau bukan Z, korang boleh tak tolong saya potong Z ni, jangan tengok. Jangan tengok yang Z ni, nampak Z ni. Jangan tengok. Jangan tengok. Tengok, tengok nombor yang bukan Z. Nombor apa yang korang nampak? Satu, dua, tiga, empat. Korang nampak satu, dua, tiga dengan empat je kan? Ha, Z jangan ambil. Okay, so kita tulis je. Okay, after dah tulis, settle. Now, kamu kena tulis Y pula. Tengok Y. Y means yang mana? Yang ni, bulatan yang Y ni. Apa yang korang nampak? Korang akan nampak nombor 1, 3, 5, 6. 1, 3, 5 dan 6. Okay. Sekarang hafal ni je lah. Yang ni memang tak ada dalam kertas mana-mana ke apa. This one saya bagi tahu korang je. ya. Eh. Okay, kalau boleh hafal lah. Bentuk ni dengan bentuk ni kan eh, selalu korang nampak. Kalau bentuk ni, kita kata this is apa yang sama. You, bentuk you macam ni. You all. You all. Can or not? So, I do in English can. I. So, I put one is. Take the same. Kalau you, all. You all. You all. Ha, macam tu you, you ingat. You all. Kalau bentuk yang M, N tu is same. Kita tengok kat sini. Ini bentuk apa? Ambil yang same. Bagi tahu saya, nombor apa yang sama? Nombor apa yang sama antara dua ni? Sebab dia kata same. Nombor satu. Nombor tiga. Ada lagi tak? Satu dengan tiga je cikgu. Okey, satu dengan tiga kita lorik je lah satu dengan tiga. Ini jawapan kamu. Ambil pemadam nanti, padam semua nombor-nombor ni dalam exam ah ha, kekal dia punya lorekan sahaja boleh tak ah ha, that's how you do Okay now we go to the next one ni macam complicated sikit tak apa tak apa kita tengok dulu okay. Kat sini, eh nak Okay. dekat sini ya now we going to do the same thing soalan dia apa soalan dia ialah z prime bersilang dengan x kesatuan dengan y prime? That's the question. Yes, that's the question. Okay. What we have to do is kita name first. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Can? Okay? Settle. Now, kita tengok untuk yang first one dulu. X prime. Sorry, Z prime. Z prime yang ini jangan ambil. So, apa yang kita nampak? Kita nampak 1, 2, 3, 4. So, kita tulis. 1, 2, 3, 4. Settle, settle, kita padam yang kita conting tadi. Okay, dah. Okay, now the next one. X, X yang segi empat ni. This is 2, 3, 4, 5. Nampak tak? 2, 3, 4 and 5. Okay, so kita dah settle. Padam. Conting-conting dah padam lah. Okay, kita buat yang ni pula. Yang Y prime. What does it mean Y prime? Y prime means maksud dia Y... Bukan Y. So, what's the answer? 2, 4 and 7. 2, 4 and 7. Sekarang kita settlekan kat sini. What is the answer dalam kurungan dulu? Tengok, kurungan. Kurungan. This one is what? What is this? Same or all? Same. Ambil ni dengan ni. Apa yang sama antara mereka berdua kat sini? What is the same? Nombor dua, nombor tiga, nombor empat. Boleh? Dah settle kan? Dah settle. Yang ni dah tak perlu dah. Okay, dia nak apa? Kesatuan. This one, you. You means what? You all. Y prime means yang ni kan? Kita tulis dua, empat dengan tujuh. What is the meaning of all? Apa maksud all? Maksud dia kita kena lorekkan semua tu. What is the number you nampak sekarang? Nombor apa kau orang nampak? Kau orang nampak 2, 2, ada 3, 2 dah ada 4 dengan 7. Lorekkan je lah. 1, 2, 3, 4 dan 7. This one I always tell my students. Free mark. Sebab tak payah fikir, just tulis je nombor-nombor dia. Dah dapat jawapan. Okay. Settle eh. Now kita tengok the next one. lagi. last three question. Okay. Mana benda tu untuk saya adjust? Sekejap eh. Benda ni dah pelik-pelik dah. My benda tu sudah hilang ke mana dia pergi? Sekejap eh. Just let me reshare back. Give me a second. The thing just went off. Don't know where it go. Ah, dah hilang. Okay. Ah, uh, yang kat sini kita tengok untuk graph air masa, oh, jarak air masa. Okay, kam. Let's finish this off. Okay. Dengar apa sih cikgu, cikgu cakap eh? Quite fast mana? Ah. Huh? Laju. Nampak graph dulu ya? Eh? Tengok graph dulu. Tengok graf dulu. Tengok dia is called jarak and masa. So kalau dia kata laju, can you remember buat segitiga? What you have to do kalau dia kata segitiga? Like this, like this. Kenapa eh? Kenapa kena buat segitiga ni? Sebab ini cara yang pintas sikit, means is a bit faster. Everybody tengok, the soalan kata 40 minit yang terakhir kan? Cikgu, kat mana 40 minit tu? Korang nampak tak mana 40 minit tu? Mana 40 minit? Tak ada pun 40 minit. Okay, so you korang kena tengok masa, you tengok dari belakang, dia kata terakhir, tengok je dua nombor yang kat belakang, you cuba tolak. Ah, ha, You cuba tolak. Dapatlah 40. Ini cara korang tahu macam mana nak dapat 40 tu. So you kena tolak. Oh, bermaksud dia nak ni ke sini eh. Ha, inilah dia. Okay, apa yang cikgu kata kalau buat laju? Why well, if you want the speed, speed, what you going to do? You are going to do a triangle. Dari mana? Dari sini ke sini. Triangle, macam ni. Nampak? Kirakan kat sini tinggi dia berapa? 20. Bawah dia berapa? 40. 20 40, nampak? 20 40. Apa you kena buat untuk cari dia punya laju? Jawapan dia very easy. You just ambil yang y dia 20 per dengan 40, kan? Okey, ambil yang 20 bahagi 40. Okey, sekarang korang ada problem kat sini. Siapa nampak problem dia dulu? Anybody saw any problem here? Actually, jawapan dia dah 20 per 40. Dia siap so, jawapan untuk laju. But, siapa nampak? Anyone nampak anything? Apa yang korang nampak? Kenapa jawapan dia salah? Ha, correct, correct. Korang nampak. Korang nampak tak unit yang dia bagi kat sini. Tengok cikgu highlight warna biru ni. Ini dalam jam. Ini dalam minit. Dia suka trik kita dalam SPM juga. Ingat tengok unit dia. One you want jam, one you want minit. So how ah? Kita kena tukar jam, minit. Kena tukar jadi jam. So satu jam ialah enam puluh minit. Kalau minit nak pergi ke jam, you kena bahagi enam puluh eh. Kena bahagi 60 dapat jam. So, jom kita dapatkan dia punya bahagi 60 letak kurungan. Tekan kalkulator. Tekan kalkulator, you should get the answer dah. 30 km per jam. Okay? So, ingat eh. Kalau laju, you buat segi tiga je. Ambil the Y20 dengan the X40. Bahagikan. Jangan lupa. Kena tukar unit. Okay, that's it. Now kita nak padam. Kita tengok pula untuk soalan yang kedua. Dia kata nak purata laju. Average speed. Okay. Average speed. Okay. Jom kita tengok for the whole trip. Korang. Dia nak untuk trip mana ke? Dia nak the whole trip. Semua sekali kan? Okay. See how to find purata laju eh? Korang. Dalam korang punya formula page tu. Ada. Cuba tengok. Let's see ada tak. Uh, Tengok ni Ada Siapa kata tak ada In the exam They give you this This formula You have to take The jumlah jarak Bahagi dengan masa You will get your Laju purata Ada tu? Okay So after that You kena kira je lah What is the purata laju For number 2 Your jawapan is Ambil jarak keseluruhan The whole trip Bahagi dengan masa For the whole trip Jarak dia berapa cikgu? Macam ni. Okay, tengok tau. Oh. Dari sini. Okay, warna merah cikgu. Dari sini. Dia akan terus pergi ke sini kan? Berapa jarak dia? Tengok sendiri. Dari sini dia akan pergi ke sini. 20 kan? So kita tulis. Okay, 20. Lepas tu dia patah balik. Yang ni dia patah balik. Patah balik ke bawah. So kat sini ke sini pun berapa jarak dia? 20 juga. So dia pergi 20. Dia balik 20. So tambahlah 20. Lagi sekali ya eh. siapa yang tak faham lagi sekali. Dari sini dia akan bergerak ke satu tempat 20 km. Lepas tu dia akan patah balik pulang ke rumah. Ini pun 20 km. So total berapa? 40 km. Nampak kan? Okey, berapa jumlah masa dia? Dekat soalan pun dah bagi tahu, 90 minit. Dekat bawah pun awak nampak 90. But remember, 90 kena tukar jadi jam. Then you should get the answer already. You should get 26.67 kilometer per jam. Okey? Okay? Can, huh? Okay, so now you have to do the next question. Apa beza antara soalan ni dengan soalan lagi satu ni? What's the beza antara yang ni? This is laju and masa. Lain tau. Ha, ah, lain. Okay, tapi dia punya cara dia macam senang. I mean similar macam tadi. Cuba tengok. Kadar perubahan laju kita highlight eh. Kadar perubahan laju, rate of change of speed for the first 10 seconds. When you see the rate of change of speed, you do the segi tiga yang saya kata tadi. Mana yang 10 seconds tu? 10 seconds dekat sini, tengok. Sini ke sini, yang awal tengok. Pertama, 10 ten seconds, nampak dah terus. Saya kata buat apa? Segi tiga dari sini ke bawah buat segi tiga. Here to here, berapa jarak dia? Jarak dia 20 tolak 5 lah kan? Tengok, 20 tolak 5 dapat berapa? Lima 15. Bawah ni, bawah ni 10. So apa yang cikgu kata tadi? Jawapan dia nak buat. Ambil yang Y bahagi dengan the X which is the 10. Do you need to change the unit ke? Tak perlu. Tengok unit dia. MS kan? Meter saat. Meter dan saat. Eh betul je. So tak payah tukar apa-apa. Jawapan dia 1.5 MS negative 2. Okay. Ini korang dengar sedikit kat sini sebab I takut kalau korang guna cara cikgu Darby yang cepat macam ni kan. Dia ada satu benda tau korang kena ingat for this, uh, this, this jadual. Dan satu benda is if cikgu kata, tengok tau. Oh, yang belakang ni 20, min, uh, 20 saat yang terakhir. Okay? Yang terakhir dan cikgu kata nak kadar perubahan laju. Pay attention eh kadar perubahan laju. So, dari sini ke sini, korang nampak kan? Korang buat segitiga betul tak? Okay, example lah. Cikgu bagi example, letak link 50. Example, okay. 50 dengan 20, nampak? Cikgu kata kadar perubahan laju, jawapan dia apa? 50 per 20 kan? Okay, korang kena letak negatif. orang yang ter... Yasmin, Yasmin, Yasmin ada um, mic on. Okay. Now, tengok. Untuk yang ini, ada negatif. Kenapa? Sebab dia turun bawah. Ha, kadar perubahan laju, dia akan kata dia pecutan ke, dia tengah nyah pecutan. Okay. So, dekat sini, dia berubah jadi negatif. So, you put the negatif dia sebab dia turun. Tadi kenapa tak ada negatif? Sebab dia naik. Naik dia positif lah. Okay. So, this is how I do. Okay. Dah settle ya. This is soalan yang Uh, extra yang cikgu just want to explain. Okay, dah settle for the first one. All know how to do, how to do kadar perubahan laju. You buat segi tiga tadi. Dapatkan yang ni lima belas. Kat sini sepuluh. Ambil ni dengan ambil ni bahagi. Itu je. Okay, now we want to do the nilai P. Okay, yang ni sedikit, panjang sedikit. Cikgu perlukan tempat. So, I'm going to write the answer down here. Okay. Focus on this. This one selalu keluar dalam exam kalau dia keluar laju and masa. Eh. Jarak. Jarak. Every time if they ask for laju masa and they ask for jarak or this called distance, please remember is luas di bawah graf. Luas di bawah graf. Maksud dia the area under the graph. Okay, now let's see. 40 saat terakhir. Yang mana? Korang bagi tahu saya dalam kat sini yang tengah dengar sekarang. Which one is 40 saat terakhir? Cikgu mana ada 40 saat terakhir mana? Is it 10 ke, 30 ke, 50 ke? Tak ada pun. Apa saya kata tadi? You have to try to tolak-tolak. Dia kata terakhir. Ambil yang terakhir dengan ni. Cuba tolak dulu. Dapat tak 40? Tak dapat pun. 50 tolak 30 tu 20 je kan? 20 je. Oh tak dapat. Tak dapat. Okay tak dapat. You cuba the next one. Cuba tolak dengan 10. Dapat tak? 50 tolak 10? Ha, you got 40 right? This is the one that dia orang nak. 40 tu. Okay. Apa yang Cikgu Dabi kata, bawah graf, luas di bawah graf bermaksud from the 10 to the 50. Eh. Tengok eh, cara Cikgu lukis. Eh. This is the bentuk trapezium. Saya letak A, There's another one dari sini ke sini adalah segitiga D. So cikgu Debbie always ask my student if if you don't want to get like a careless mistake, I always like to just draw out. You can je draw out if you want. Okay, so I will do like this. Kalau dua ni tambah, luas ya, luas tambah, akan dapat jarak dia tau. You will get the what? The jarak. What is the jarak diberi kat situ? 760. So you must know the formula untuk cari luas trapezium. Ambil yang bahagian sini, sini ke sini, 20 nampak? 20. Atas sini ke bawah sini, P. Kan? P ya? Eh? So yang ni 20, yang kat sini P. Bawah sini? Bawah situ cikgu buatkan. Okay, let's see. Here to here. Bawah sini. 30 minus 10. Answer? 20. So, I put here 20 lah. Okay, ya, eh? settle. Now, we go to the next one. Segi tiga. Segi tiga. Panjang kat sini ialah P. Panjang kat sini ialah P. So, kita letak P. Bawah sini, here to here, 50 minus 30. Answer 20. So, letak 20. Okay, dah settle. Uh, semua dah dapat dah tu. Okay, now kita nak kira luas. What's the formula for trapezium? You all should know already by now eh. Okay, formula for trapezium. 1 over 2 darab 20 dengan P tu kena tambah. So, saya tambahlah P tambah 20. Darab dengan tinggi dia. Tinggi dia kat sini ya. Eh, 20. Tutup. Tambah dengan luas segi 3. Segi 3 yang ni. 1 per 2 darab tapak darab tinggi. Sama dengan 760. This is what you did in form 1. Now you just have to gabung saja and kira. So now kita boleh cancel-cancel dapat sepuluh. Sepuluh bracket P tambah dua puluh. Tambah. Okay. So kita cancel dapat sepuluh P sama dengan tujuh enam kosong. Okay. So now kita nak darab dalam eh cikgu. Nak darab dalam. So ten P plus two hundred plus ten P equals to seven hundred and sixty. Ten P ten P. 20P equals 760, pindah sebelah, tolak 200. So you get 20P equals to 560, P equals to 560, bahagi 20, you akan dapat jawapan 28. Okay, 28. Dah settle. So remember, formula untuk cari jarak, luas di bawah graf. Luas di bawah graf. Last one, ah last one for today. Nah, dah dah. Okay, ah now kita tengok bawah sekali. This is like the new syllabus. We're gonna finish soon. Ah uh, okay, so let's see this one very fast. We're gonna try to finish this up. Siapa tahu what is cukai? Kita kena bayar cukai ya. Eh? Kalau dah kerja, kena bayar cukai. Okay, first kita tengok soalan dia dulu. Encik Azizul mempunyai pendapatan tahunan. Okay, meaning the gaji dia ialah RM33150. Okay, dia kata, tengok fokus kat sini. Jumlah pelepasan cukai yang layak dituntut adalah RM6,200. Pelepasan cukai means the tax relief. You need to minus the tax relief dulu. Gaji yang dia dapat, bukan semua dia akan kena cukai tau dia kena tolak-tolak apa yang dia boleh tolak dulu sebelum dikenakan charge. Ha, sebelum kerajaan charge dia. Okay, macam bagi saman lah. Okay, so sebelum tu you kena tolak dulu dengan apa-apa yang kamu boleh pelepasan cukai. Okay, whatever that you can lepaskan cukai. Okay, now kita nak lepaskan cukai kat sini so kita tolak dulu. Tolak dengan pelepasan cukai 6200. So you should get the answer 26950, kan? Okay. Then, korang kena tahu, lepas dah tolak tu, this amount adalah amount yang kita kata chargeable income. Saya takat dalam bahasa English lah eh, sebab usually when you dah kerja, kita tak panggil pendapatan cukai. We call income tax. Lagi famous kan? Income tax kena bayar. Income tax. Ah, ha, So, we call it chargeable income. Yang ini yang kerajaan akan charge kita. 26,950 yang dia nak charge dia. Okey. Bila nak charge dia, korang kena tengok dia punya jadual tau. Tengok jadual. 26,950 kat mana? Yang ni bukan. Yang ni bukan. 26 lah. Kat sini kan? 26,950 kat sini lah kan? Okey. Tengok dia punya atas dulu. Tengok atas ni dulu. Ha, cikgu dah highlight tu. Tengok yang ni. 150 untuk 2000 pertama. Cikgu highlight je lah. Takut nanti tak nampak yang lain. Okey, cikgu highlight warna kuning. 2000 pertama. Bermaksud daripada 26950. Okey. 20000 dia. Okey, 20000 tu perlu bayar RM berapa? 150. Yang 20000 kat sini bukan bayar 20000 kepada kerajaan tapi you kena bayar 150 only. You understand? For the 20000 you only need to pay the 150. So you only pay 150. Can you understand? Okey, lepas tu you kenalah tolak kat sini. Ah uh, so you kena tolak kat sini. So kita tolak kat situ kita akan dapat uh, mana ni? Ah uh, 6950. Now, ni adalah baki yang belum kena charge. Betul tak? Baki yang belum charge. Okay, so baki ni kena bayar berapa? Baki yang ini kena bayar berapa pula? Okay, baki ni kena bayar yang bahagian sini pula. Warna hijau, cikgu highlight. RM15,000 yang berikutnya kena bayar 3%. Kena bayar berapa peratus? 3%. Tengok peratus pula. So kat sini you kena tambah. Okay. Baki yang ini kena bayar 3%. Peratus. So you kena ambil 3 per 100 darab dengan 6950. Boleh? This is the amount yang you perlu bayar kepada kerajaan. Cuba kira-kira-kira you patut dapat jawapan dia berapa? Kita kira-kira dapat jawapan dia berapa? Okay, kalau cikgu tak silap, cikgu kira kat sini. Nah ini amount dia yang kena bayar. Tengok, kena bayar 358.50 kena bayar cukai, betul? Okey, sekarang tengok soalan kat bawah. Dengan mengambil kira rebat cukai. What is that? Tax rebate. Do you know that tax rebate ada dua benda? Satu ialah cikgu tunjukkan. I got put here. This one is from the uh, LDHN yang sebenar. Oh sorry LHDN yang sebenar lembaga hasil eh website dia website dia tengok website dia eh tengok rebat cukai means they will give rebate macam discount you know discount kan okey pendapatan individu yang mempunyai kurang daripada 35000 setahun bermaksud kalau gaji kamu sikit dia orang akan bagi kamu discount tak perlu bayar dia orang so berapa discount yang dia orang bagi dia orang bagi 400 tengok 400. Yang ni tak payah tengok eh. Ha, tengok aja. Dia akan bagi berapa diskaun untuk rebate? 400 untuk untuk apa? Untuk orang yang dapat duit gaji kurang dari 35000 kan? Kurang dari 35000. Now, can you see kita punya uh, kawan kat sini apa nama dia? Encik Azizul. Dia punya gaji berapa je kau nampak? Gaji dia berapa? Adakah kurang dari 35000 Ya atau tidak? Ya kan? So, you kena buat apa nanti? Dapat rebate berapa? What is the discount given to him? RM400 rebate kan? Okay, tengok. Last, last. Kamu kena buat apa? Oh, so maksud dia, dia kena bayar RM358.50 kepada kerajaan. Tapi kerajaan bagi dia discount lagi. So income tax dia kena bayar ke? Tak perlu eh. Korang cuba tengok sendiri. Hah? Cikgu, dapat negatif lah. Apa maksud negatif tu? Dapat negatif berapa tu? RM41.50. Maksud dia apa? Ha, korang bagi tahu saya. Maksud dia dia kena bayar kat kerajaan ke? Tak perlu bayar langsung. Kerajaan yang kena bayar dekat dia. ha. Maksud dia dia tak perlu bayar. Tengok sebab soalan kata... Hitungkan cukai pendapatan yang perlu dibayar. So you jangan kata kerajaan bayar dia. Eh. Just kata kat uh, dalam exam dia kata tiada cukai pendapatan yang perlu dibayar. So there is no income tax. Can you understand? Tak payah bayar. Ha, ah, ini dia, the ending. But I also want to tell you guys, there's actually a way for me to tell you how to count. Okay, nak bersedia? Okay, first. Muka cantik. Ha, muka cantik. Badan ramping. Ini mesti ratu. Muka cantik. Badan ramping. Ini mesti ratu. Ini adalah untuk kira income tax. Okay, what is this? This is called minus. Minus the pelepasan cukai. Nampak? Then you will get the chargeable income. Dah, the chargeable income. Lepas dah dapat chargeable income, you ambil dia punya B for base. This is the base. Yang ni, base dia, 150. Tambah dengan dia punya rate. Rate tu kat sini, nampak? Rate 3%. Nampak? 3%. So, you akan dapat dia punya income tax. Tapi jangan lupa, you kena minus the rebate. So rebate kalau less than 35,000 you minus RM500. Kalau dia bagi zakat. You know zakat? Bayar zakat. You kena tolak dekat sini. This is all the zakat and anything yang kurang dari 35,000 tu. zakat atau yang ni. That is rebate. Okay? So this will be the formula for income tax. Muka cantik, badan ramping, ini mesti ratu. Okay. And the last one, don't forget your graph. Focus on graph. Can you do that? Focus on graph, eh? What graph is this? Tell me lah dalam chat. You know what graph is this. What graph is this? Cepat, cepat. What graph is the first one? Eh, hey, bukan bar, bukan. Histo apa? Histogram lah. Bawah ni semua kena letak titik tengah histogram titik tengah midpoint you write the midpoint dekat bawah tu now what is this polygon kekerapan frequency polygon this one also you write the midpoint then the last one or gif or give, or jive however we want to say this Dekat bawah semua tulis apa sempadan atas the upper boundary Don't forget. Eh? Jangan salah letak. Okay. This one kena kekerapan longgokan. Eh? Cumulative frequency here. Here cumulative frequency. Yang ni kekerapan. Yang ni kekerapan biasa. Salah satu boleh keluar. Dalam exam, salah satu sahaja boleh keluar. SPM. And the last final perhatian. Come, let's look at the last final perhatian. Tandakan jawapan dengan pencil for kertas satu. Ya. Yeah. Kertas dua, jawapan ditulis dalam pen. Kertas dua, don't write in pencil, okay? Because the pencil can padam, one. Kan? Orang jahat nanti ambil korang punya kertas, dia padam macam mana. Ha. So, put in pen, okay? Put in pen. Jangan guna liquid paper. You salah, contoh 2 plus 3 salah, padam macam ni. Cancel. Cancel with the line. Semua lukisan guna pencil sahaja. Jawapan terakhir, you must put the unit. CM, KM, buat unit yang betul. Pecahan perlu dipermudahkan. Example, 4 over 8 change to 1 over 2. Mass. masa, ha? lah. Graph, mass label. Yes, mass label guys. Y, X ke, uh, 0 ke. Ya, you kena label. Kekerapan frekuensi ke, buat, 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 buat. Label. And then, contoh, korang nak buat ojive kan? Kena, ha, kena licin. Siapa yang ada Parkinson tu macam ni macam ni macam ni macam ni macam ni ah. dapat tolak satu markah eh sebab tak licin. Nah, pelan dongakan, no need to label eh. Ukuran mesti tetap tepat and guna pensel pembaris. Jawapan yang banyak titik perpuluhan bundarkan kepada tiga titik perpuluhan. Oh, ikut apa yang soalan nak. Ah, Erisa, sorry Erisa. Ah, boleh dengar dia cakap Erisa. Okay, berikan jawapan dalam bentuk pecahan kalau tak pun. Kalau korang nampak 32.88888, you give in pecahan also can. And famous question, kalkulator mana yang boleh guna? Semua kalkulator ini boleh gunalah. Any kalkulator you have that don't have colored or USB port that can plug into the computer or laptop. Yang boleh plug into computer, laptop, colored screen, Uh, can connect to the computer laptop Cannot use But that one calculator is thousand plus This one you can use Okay All this can use Class quiz all boleh guna Okay And We are done for today It was two hours Okay Nearly two hours Guys All the best to you guys All the best to you guys Say hi to me dekat dalam Instagram okay uh, Okay Terima kasih Cago Devi atas uh, perkongsian itu tadi. Diharapkan adik-adik mendapat sebanyak oh, input atau tips daripada perkongsian beliau sebentar tadi.